Cendawan membiak dan berkembang, menyebabkan reput tumbuhan dan reput buah menjejaskan hasil tanaman. Mengetahui itu, kami telah menyelidik dan melancarkan produk Agrivah yang merupakan pembunuh acuan profesional, diperbuat daripada bahan semula jadi, tidak berbahaya kepada alam sekitar dan selamat untuk manusia. Sebagai habitat haiwan dan takman, membunuh acuan dengan cepat dan berkesan. Teknologi mikrobiologi membunuh lebih daripada 100 jenis kulat yang merosakkan tumbuhan seperti kulat yang menyebabkan reput akar, reput buah dan tompok. Reput daun, batang, akar dengan keupayaan untuk menahan penyakit kulat sehingga 99.98% berkesan serta merta selepas hanya 3 hingga 5 hari penggunaan. Sambil menambah nutrien berguna ke dalam tanah, membantu tumbuhan tumbuh dengan lebih baik dan mencegah rosak dalam tempoh 12 bulan. Anda akan nampak perbezaan selepas beberapa hari penggunaan. Pada masa ini, kami mengadakan program diskaun khas untuk mengucapkan terima kasih kepada pelanggan kerana mempercayai dan menyokong produk tersebut. Sila klik pada pautan di penerangan untuk menerima maklumat produk dan pembelian. Terima kasih.